Nih, partai seru nih. Kur 3. Pak Yus dengan Pak Dul. 4-6. Lima enam. Wait, enam sama. Sorry, coret. 6-7. 7-7. Wah, bagus sekali tembakannya. 8. 6-4an cantik. 7-9. Net. 7-10. Nah, 8-10. 8. Tik. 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 Ah, di poles-poles. 3-0, Pak Yus pegang bola. Satu tiga. Satu empat. Empat dua. Wah, apa sekali. Empat tiga. Tiga lima. Empat lima. Enam empat. Enam lima. Enam enam. Tujuh enam. Salib. Tujuh tujuh. Tujuh delapan. Sembilan tujuh. Sepuluh tujuh. 11-7. 0-3. Se. 3-1 pindah bola. 4-1. 4-1. 4-1. Masuk itu. Beledung. 2-4. 3-4. Masuk lagi. Aduh. 5-3. Tuh, supnya bahaya memang. 6-3. 4-6. Aduh. A7. Manis sekali arahnya, tidak terbaca. 7-5. 5. Bagus sekali kontrol bola. Ayus. 8-5. Push. Push. Wah, kontrolnya luar biasa. 6-8. Turun 7-8. Ayo, Pak Yus. Ayo, Pak Yus.
97 rezeki bintik. Aduh. Seru 98. Out. 8-10. Itu dia. Ah, seru. 3-0. Masuk itu? Iya. Edas. Iya. Asik. Edas. Anjir, keblek. Luar biasa. Iya. Itu, Mas. Iya. Ai. Ah, edan. Wah, parah, mantap. Masih 4-2. Lima dua. Put. 2-6. Eta. 3-6. Tuma. Wasit tuh gatel katanya. Pengen bantuin gebukin. 8-3. Wah, seru ini. 2-2 ini. 3-9. Belum jaminan. Masuk itu. Sorry, 10-3. 3-10. Wasit. Turun, wasit bantuin. Perlu satu doang netes. Ih, beneran. Iya. Oh, bukan netes, nyangkut malah. Aduh, netes tuh. 10-7. Di, enggak ada netes. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Anjir. Ah, 2-2. Biar seru. Ada cerita. Ya, sahabat. 0-3. Penentuan nih. Tek. Tek. Kolesannya memang kri. Tuh. Pacok. Wow. Bukan kaleng-kaleng. Ada aja rezeki bintik. Rezeki. 3-4. Alah, sorry. Pindah. Enggak pindah poin ya. Pur. Waduh, kok itu. Mantap. Out apanya cantik begitu. Hut. Digempur sisi badan. Lima tujuh. 8-6.
aku ah kelihatan 96. Enam sepuluh masih belum tembus, sorry. Iya, 32.